Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Hai semua, selamat petang. Berjumpa lagi kita untuk petang ini. Dan seperti biasa, Alhamdulillah, so untuk petang ni saya nak share dekat you all 3 tips apa yang perlu kita buat untuk nak dapatkan impact yang lain macam ataupun impact yang luar biasa. Yang luar biasa ni maksud dia benda yang sebelum ni kita tak dapat, dan kita nak benda yang lain yang kita tak pernah dapat benda tu. Apa yang perlu kita buat? Alright, so untuk petang ni saya nak share kat you all lah tip-tip yang telah saya buat, dan benda ni telah dihasilkan daripada saya sendiri. Okay, dan saya tak salah, benda ni saya sharekan dekat you all. Alright, yang mana yang baru baru nak berjinak-jinak nak explore ataupun nak menceburi bidang bisnes ni, terutamanya bidang bisnes makanan ni, dia memang lain lah, lain daripada lain, dan berbeza dengan kita punya kata produk produk lain, makanan lain deh, makanan terutamanya bakery ni lain sangat-sangat deh. Apa yang lainnya, sebab makanan ni dia tak sama dengan pakaian, tak sama deh, dia tak sama, sebab makanan ni dia ada expired date. Kalau pakaian ni dia tak ada expired date, dia boleh orang kata senang nak manage. Tapi kalau makanan ni, dia kena pandai manage, kena pandai lah tahu cara penjaga area, kena tahu bila you nak buat bisnes makanan ni, banyak lah banyak benda yang kita perlu terokai. Alright, so yang mana yang join saya punya live untuk petang ni, tag komen dulu, clear tak saya punya live, clear ke clear saya punya live untuk petang ini? Alright, clear ke saya punya live? Okay deh, nak setting lighting. Setting lighting betah. Betah. Okay. Alright. Clear. Jangan kita lupa share saya punya live. Share dulu saya punya live. Betah deh. Clear. Alright, clear, okay? Clear sangat. Okay, so untuk petang ni saya nak share dekat you all apa tip yang you all kata ni adalah berdasarkan pengalaman saya, lagu mana saya buat daripada benda yang biasa-biasa, macam mana kita nak dapat impact yang luar biasa. Apa yang kita perlu buat, apa yang perlu kita buat untuk kita nak dapatkan impact yang luar biasa. Okay, so siapa nak tahu macam mana saya buat, macam mana bidang kata makanan ni saya terokai untuk buat bisnes untuk long term, untuk jangka masa yang panjang. Apa yang perlu kita buat untuk 5 tahun akan datang, apa kejadi 10 tahun akan datang, apa jadi kita punya bisnes kita. Alright, so bagi saya makanan sangat-sangat kata kena tahulah cara penjaga, cara macam mana kita nak manage makanan ni, sebab makanan dia tak sama dengan pakaian, makanan tak sama deh, tidak sama, terutamanya bak-bak kek ni. So memang sangat-sangat kena titik beratkan. So apa yang pertama yang saya buat, tip yang pertama yang saya buat adalah
Tip yang pertama yang saya buat adalah saya nak dapatkan kata impact yang lain macam ataupun impact yang luar biasa adalah tip yang pertama saya buat tindakan yang luar biasa deh. Saya buat tindakan yang luar biasa. Apa tindakan yang luar biasa yang saya buat adalah saya memberanikan diri untuk nak buat live. Itu tindakan yang luar biasa saya buat. Dulu saya tengok orang je buat live dan alhamdulillah sekarang saya pun terokai bidang ni, saya pun berani beranikan diri, betul? Beranikan diri buat live, buat sesuatu benda yang sebelum ni saya tak buat. Itu yang pertama, kena buat tindakan yang luar biasa. Kalau kita buat tindakan yang biasa-biasa, memang kita akan dapat impact yang biasa-biasa juga. Itu yang saya buatlah. Lain daripada yang lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan lupa share saya punya live. Jangan lupa share saya punya live. Okey. Sekejap, sekejap, sekejap. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Tindakan yang luar biasa. Bila tindakan yang luar biasa, kita akan dapat impact yang luar biasa. Kita akan dapat impact yang luar biasa. Kalau tindakan kita yang biasa-biasa, kita akan dapat impact yang biasa-biasa je. Okay? So, itu yang saya buat. Tindakan yang luar biasa. Bila kita buat tindakan yang luar biasa, yang sebelum ni kita tak pernah buat, kita tak pernah mendalami bidang online, kita tak pernah buat contohlah saya, okey, saya apa yang sebelum ni saya tidak pernah saya punya Crunchies Almond ni secara online. Maksud dia saya tidak pernah post, saya tak pernah. Tapi saya memberanikan diri. Saya memberanikan diri buat tindakan yang sebelum ni saya tak buat. Itu yang saya buat deh. Saya berani diri, saya memberanikan untuklah buat benda ni, hasilkan Crunchies Almond ni dan saya memberanikan postkan benda ni. Serata negeri saya post sebab saya nak apa tindakan yang berlaku, apa impact yang berlaku. Saya beranikan diri. Itu yang paling penting deh. Tindakan yang luar biasa, tindakan yang kita tak pernah buat. Sebelum ni you tak pernah buat gerilya. Sebelum ni, okey, contohlah you tak pernah pun pergi menjajah daripada rumah ke rumah. Lepas tu you try buat benda yang sebelum ni you tak buat. Menjajah. So bila menjajah daripada rumah ke rumah, dapat gap dia. Gitu beh dak. So benda tu yang kita kena buat, benda yang tak pernah kita buat. Alright? So ambil tindakan yang luar biasa. Assalamualaikum waalaikumsalam. Itu yang pertama, tip yang pertama. Okey. Tip yang kedua. Siapa nak tahu tip yang kedua? Siapa nak tahu tip yang kedua yang macam mana untuk kita nak dapatkan impact ataupun kesan yang luar biasa? Okey. Okey. So assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alright. Bentar, bentar. Alright. Okay, so itu tip yang pertama. Yang kedua, perlu kita buat ataupun apa yang saya buat untuk dapat impact yang lain adalah saya rajin explore. Saya rajin explore. Maksudnya apa yang saya rajin explore adalah saya suka mendalami, betul. Saya suka buat analisis, saya suka buat kajian. Assalamualaikum Nari, saya ada buat jualan online tapi takut nak buat live. Sebab apa takut?
Sebab apa takut? Saya nak tahu juga. Sebab apa takut? Adakah benda tu, kalau you all kata, saya takutlah tapi saya nak dapat C yang gempak. So, bila you all nak dapat C yang gempak, okay, beres. Beres. Bila kata benda tu, you all nak dapat C yang gempak, jangan takut nak buat sesuatu benda. Sebab bila you all buat sesuatu benda yang lain daripada yang lain, you all akan dapat impact yang lain daripada yang lain. You all akan dapat impact yang lain daripada lain. Assalamualaikum warahmatullahi. Okay? You all akan dapat impact yang lain daripada yang lain. Saya pun takut. Kalau you all tanya saya, macam mana saya pemula saya buat live ni? Tak rasa takut kau nak buat live? Gila kau tak takut? Gila tak takut? Lepas tu, ada kau orang tengok? Berapa orang yang tengoknya? Tak sampai 10 orang tengok lah. Tak sampai 10 orang tengok saya punya live. You all jangan tengok saya live ni. You all jangan tengok saya live ni, tahu tak? Siapa yang pemula tengok saya punya kata mengikuti perkembangan saya, masuk mula-mula saya buat live, tak ada orang kak. Saya ni kena panggil orang. Kena panggil, saya suruh mak saudara saya, saya suruh member saya, weh, aku nak buat live matang lagi ni. Masuklah. Perok. Untuk nak meriahkan lagi kita punya live. Tahu tak? Pemula tu. Lepas tu, masa mula-mula, saya pun takut. Yalah, takut. Takut jadi kadang-kadang. Okay, maksud dia, takut. Kita nak bercakap ke beliau. Kita tak tahu nak bercakap apa. Kita tak tahu apa yang kita boleh bagi dekat orang. Kita tak tahu life kita tu untuk apa. Fungsi untuk apa. Kita nak share apa. So, benda tu kita kena belajar. Sebab itulah yang kedua, kita kena rajin. Kena rajin explore. Kita kena rajin explore, kita kena rajin mendalami, kena rajin masuk, kata kelah ada majlis-majlis ilmu, bab-bab marketing ni, masuklah. Kalau ada hak benda free, masuk. Tak salah lah, benda free pun, bukan berbayar pun. Banyaklah ni, you all boleh tengok. Saya suka juga tengok, saya suka tengok dekat TikTok, saya suka tengok dekat IG. Saya ambil benda-benda yang boleh bagi something dekat saya. So, saya ambil benda tu dan kata saya buat dan saya sharekan dekat you all. Apa yang sebenar-benarnya yang patut kita buat, pemula A. Kalau kita ni duduk dalam keadaan yang takut nak buat live, takut nak buat sesuatu, takut nanti orang kata gapo ni. Macam saya ke? Saya memberanikan diri. Saya berani buat tindakan. Saya kata saya berani untuk post benda ni. Dan orang kata banyak benda lah yang datang. Positif ada, negatif ada. Bukan setakat positif, negatif pun ada. Sesuatu benda ada, of course ada yang negatif. Kita tak nak lagi benda tu. Tapi kita kena berani sahut cabaran. Kita kena berani buat tindakan. Sebab apa? Sebab kita bila kita berani benda tu, something happen yang akan berlaku. Betul. Ada something yang akan berlaku. Maksud dia kita akan dapat impact yang positif. Bahawasanya, ush, goal ni aku ni boleh pergi jauh. Cuma aku kena ejah benda ni tang packaging, tang wrapping, tang macam-macam, tahu tak? Sebab benda tu saya beringat dan saya nak buat benda ni yang terbaik. Sebab saya nak you sampai dekat tangan you all is the best dan kualiti dia terjamin. Tapi kita tak boleh nak expect benda tu di luar kuasa ataupun bidang kita. Sebab saya bukan nak, okay, kalau saya ni boleh naik dekat you all, saya bawa benda ni sampai dekat tangan you all. Masalah ni, saya kena gunakan khidmat Korea, tahu tak? JNT, kau push laju, kau apa saja. So, benda tu, orang kata kita di luar kuasa kita ataupun di luar jangkaan kita. So, kita ambil benda tu, the part tu, sama ada yang positif ataupun negatif, ambil benda tu sebagai pembakar semangat kita untuk kita nak buat lagi molek lagi dan kita nak buat is the best. So yang negatif, yang benda yang memberi impact tu, ambil benda tu dan kita kaji benda tu. Okey, aku tak boleh nak buat lagu ni dah. Aku kena tukar ejah benda ni. Oh, aku kena buat gini. Aku kena beringat gini. So, daripada situ, kita improve dia untuk lagi baik lagi. Lagi baik. Sebab kita berani buat tindakan. Berani buat tindakan.
So itulah yang okay, orang tak berani nak buat sebab takut nanti dikritik, takut nanti banyak orang kata sesuatu yang akan berlaku. Dia tak boleh nak terima yang negatif, betul? Orang ni dia tak boleh nak terima yang negatif. Dia takut down, dia takut something, something happen yang akan berlaku. So kena berani sahut cabaran deh. Berani sahut cabaran, berani buat sesuatu tindakan. Sebab bila you all berani buat sesuatu tindakan, insya-Allah benda sesuatu benda akan berlaku. Betul? Terutamanya kehidupan you all dan business you all. Kalau sebelum ni you all tak berani nak letak kat kedai, ambil sahut cabaran, berani letak kedai. Kalau sebelum ni you all tak berani nak pergi, kata daripada satu rumah kepada satu rumah, nak okay, nak bagi tahu bahawasanya aku ni buat business, nak bagi tahu dekat jiran-jiran, ambil sahut cabaran benda tu, pergi daripada satu rumah kepada satu rumah. Contoh, gitulah orang kata. Alright? Haa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya pun sama. Dah beli peralatan nak buat live, takut nak buat live, tunjuk muka, takut salah cakap. Gini ya. Siapa orang kata saya pun orang kata ada jugaklah yang orang kata saudara saya, sepupu, mari ya orang, mari jumpa saya. Orang kata tanya saya, WhatsApp saya ke, tanya, "Eh, lagu mana nak buat ni? Takutlah nak buat live." Namun kau kata gini, takutlah, takut be dok, takut. Perasaan tu disubung dengan perasaan takut. So, apa yang saya boleh bagi tahu dekat you all? Okay, you all takut kan nak buat live. Apa yang you all buat? Tak perlu nak tunjuk muka pun pemula eh. Tak perlu nak tunjuk muka. You all tunjuk je apa yang you all buat, aktiviti yang you all buat tu, tunjuk kepada tu. Barulah bila you all berani tunjuk muka, baru you all tunjuk muka. Itu pertamalah tip orang kata saya boleh share dekat you all. Kalau you all tak berani nak tunjuk muka, you all tunjuklah gapo-gapo pun, something yang you all tak boleh nak tunjuk muka you all. Sebab bila you all tunjuk, you all rasa takut gugup. So, cara yang lain adalah you all tunjuk tempat lain. You all tunjuk tempat lain. Faham tak? Alright? So, bila you all dah sentiasa buat benda tu, sentiasa buat, bila you all berani dah aku dah berani dah, baru you all tunjuk muka you all. Gitu deh. Kalau kita ni rasa, takutlah, tapi bari-bari dah prepare dah. Nak buat lah mesti ada stand, nak buat lah mesti ada lighting molek, pemandangnya okey apa semua ke. Tapi tak berani. So cara dia adalah you all tunjuk je apa saja. Contohlah you all buat bisnes apa. So tunjuk je lah benda tu. Apa susah? Pasal bercakap di belakang tabi. Bercakap di belakang tabi, weh tak? So, itu permulaan lah. Supaya kita ni, orang kata, dapat keyakinan dulu. So, bila you all dah yakin, baru you all tunjuk muka you all bercakap macam yang saya cakap gini lah. Okay? So, beranilah. Kena berani. Sebab bila you all berani, everything akan berlaku. Everything perubahan yang akan berlaku. You all jangan percaya saya. Tapi you all buat. Ini adalah berdasarkan pengalaman saya. Macam mana saya memberanikan diri buat live. Dan banyak impact yang berlaku. Memang. Orang kata saya bukan kata orang lain. Saya sendiri. So, itu yang berlaku, betul? Itu yang berlaku. Dan itu yang saya buat dan saya ambil tindakan. Saya berani sahut cabaran dan saya keluarkan Crunchies Emma ni. Yang sebelum ni saya tidak pernah poster apa semua. Saya memberanikan diri benda ni. Untuk buat dalam packaging ni, pergi cari apa semua, survey apa semua. Saya tak apalah, apa berlaku pun aku nak buat. Sebab aku nak sahut cabaran. Sebab aku nak dapat impact yang lain daripada yang lain. So benda tu berhidup. So yang kedua, rajin. Kena rajin explore. Kena rajin explore. Maksud dia, kita kena sentiasa buat. Okay, kalau aku buat hak ni, berapa lama boleh bertahan? Kalau biskut ni, berapa lama boleh bertahan? Okay, bertahan 1 bulan. Lebih pada 1 bulan, okay tak? 2 bulan. Lebih pada 3 bulan, okay tak? Lebih 4 bulan, okay tak? So, benda ni saya kena explore, faham tak? Bukan main-main ikut down yang buat dok ni. Kena explore. Kena explore. Kena sentiasa rajin, kena explore ni. Dan benda ni bukan, orang kata, memerlukan masa yang sikap. Kena memerlukan masa yang panjang ni. Masa yang lama. Bukan main-main taram je. Aku nak keluarkan biskut. Pak lalu. Dok leh. Saya dah lama dah nak kata buat benda ni. Dah buat analisis benda ni. Dah buat kajian benda ni. Dan barulah saya keluarkan. Bukan main taram je deh.
Bahagian ni bila kita nak buat benda ni untuk long term, so kita kena buat kajian. Kena buat kajian. Dan kajian ni memerlukan perahan otak. Orang kata kena perah otak, faham tak? Kena perah otak. Buat benda ni jadi ke tak? Okey, jadi. Okey, aku proceed. Buat benda ni okey tak? Okey tak jadi. Oh, kena buat lain pula. Ha, gitu faham tak? Nak buat satu-satu bukan main taram je, buat-buat terus jual. No. Kena buat kajian deh. Kena rajin buat kajian. Kalau you all tak rajin, you all lah kata benda ni, you all boleh kata ambil je orang lain punya dan you all tol- buat je benda tu. Beda. Senang je. Kalau you all nak buat kajian, benda ni ambil masa dan memerlukan modal. Alright. So, itu yang kedua. Tip yang ketiga, apa yang perlu kita buat untuk kita nak dapatkan impact yang lain daripada yang lain adalah jangan mudah putus asa deh. Jangan mudah putus asa. Orang kita ni buat sekali tak jadi terus putus asa. Buat sekali, eh kenapa biskut aku lemau eh? Kenapa biskut aku ni rasa lain eh? Malah dah aku buat. Saya ni nak dapat crunchies almond ni bukan senang tau dok. Rasa sekali, eh tak okey. Kena ejah lagi. Buat lagi. Lepas tu buat lagi. Tanya orang tu lagi. Tanya orang ni lagi. Tanya pendapat tau tu. Bukan senang-senang kita nak keluarkan benda ni. Ha, itu yang saya buat tau tu. Bukan senang-senang. Saya kata jangan tak kata jangan putus asa lah. Buat tak jadi kena buat lagi. Tak jadi buat lagi. Tak jadi buat lagi. Kita ni buat sekali tak apa lagi. Buat dua kali tak jadi. Buat lagi tiga kali. Bila tiga kali dah mula give up dah. Dah give up dah. So lagu mana you all nak kata nak buat benda ni untuk bertahan lama lagi. 5 tahun lagi, 10 tahun lagi benda ni. Pero kena jangan putus asa. Buat sesuatu jangan putus asa. Pero. So itu tip yang ketiga. Itu tip yang ketiga. Saya nak tambah lagi satu lah. Tip yang keempat, bila kita, apa yang perlu kita buat untuk dapat impact yang lain daripada yang lain, kena sanggup menerima apa sahaja impact yang berlaku. Sanggup menerima apa sahaja impact yang berlaku ataupun kesan yang berlaku deh. Sama ada kesan tu positif ke ataupun negatif. Kalau benda tu yang negatif, ambil benda tu dan kaji benda tu. Apa yang aku perlu buat? Yang negatif berlaku. Okey. Tang packaging. Packaging ni contohlah packaging ni nipis. Cari yang tebal. Kalau benda ni JNT tak okey, kena cari hot lain. Itu solution dia dek. Itu solution dia supaya kita ni nak hasilkan benda yang berkualiti. Okey? So kena sanggup menerima apa sahaja kecaman, apa sahaja benda-benda yang negatif. Yang negatif maupun yang positif. Positif ambil dia sebagai apa lagi aku perlu buat untuk nak baik, nak molek lagi. Yang positif yang baik dah. Tapi kita nak buat yang lebih baik lagi. Pero, kalau yang negatif ambil dia dan adjust benda tu supaya benda tu daripada negatif, lagu mana aku nak selesaikan masalah yang negatif ni? Apa yang perlu aku buat? Kalau benda ni yang nipis, cari benda yang tebal. Kalau packaging ni tak okey, kena cari solution lain. Kalau kita punya courier tak okey, kena cari hot lain. Kena cari, kena selongkar benda ni, kena explore lah. Kena explore dan ambil kata terima sahaja. Terima sahaja apa sahaja benda yang positif mahupun yang negatif. So bila kita ambil benda ni, kita adjust, insyaAllah banyak benda yang akan berlaku. Banyak sangat benda yang akan berlaku. So benda tu lah yang berperubahan saya punya kehidupan saya dan bisnes saya. Terutamanya bila mana saya hasilkan crunchies almond ni, memang kata cukup mencabar. Cukup mencabar. Dan saya anggap benda ni Orang kata Sebagai pembakar semangat saya lah. Untuk saya nak buat yang lain daripada lain. Alright.
Okay, so yang mana yang nak rasa air tangan saya, crunchy almond ni, boleh type je PM ataupun klik bawah, boleh dapatkan melalui saya punya dropship. Dan dropship bila okay, saya nak bagi tahu dekat you all eh, bila you all klik link dropship tu, semua melalui sistem. So bila melalui sistem, andai katalah you all nak dapatkan crunchy almond ni, bila you all nak dapatkan crunchy almond ni, you all klik eh. Bila you all klik, tak ada apa-apa respon, you all kena klik lagi sebab semua melalui sistem deh. Melalui sistem. Alright? So bila melalui sistem, dia kata bukan melalui WhatsApp deh. Memang link tu nampak link WhatsApp, tapi link tu by sistem. By system. Bila by system, kalau anda katalah you all klik situ, bila klik tu tak ada apa-apa respon, you all kena klik lagi deh. So you akan dapat another dropship yang lain lah. Alright, sebab saya sekarang ni alhamdulillah saya dah lebih daripada 100 dropship yang telah saya hasilkan. Okay, so yang mana yang nak dapatkan saya punya crunchy almond ni, boleh dapatkan melalui saya punya dropship. Link bawah tu adalah link dropship, cuma link tu adalah melalui sistem deh. Sistem yang telah kata saya dah buat benda tu. So klik je situ, nanti you all akan direct melalui dropship. Alright, so yang nak dapatkan crunchy almond ni, boleh klik link bawah ataupun type je PM. Type je PM untuk dapatkan crunchy almond by Norris ni, yang merupakan produk ataupun saya punya keluaran yang terbaru, yang latest, yang you all boleh rasa lah macam mana kecrunchian, crunchinya almond ni, yang disaluti dengan saya punya bahan-bahan yang merangupkan, yang bertahan lebih daripada 3 bulan. Lebih daripada 3 bulan deh. Saya punya crunchy almond ni. You all jangan bimbang. Benda ni boleh simpan lebih daripada 3 bulan. Dan simpan dia dalam suhu bilik je. Tak perlu nak. Orang kata tak perlu nak simpan. Tak perlu. Sebab benda ni sangat mudah nak simpan. Sangat mudah nak makan pun senang. Nak buka. Senang. Sangat mudah deh. Alright. So you all boleh tengok lah. Orang kata macam-macam. Orang kata pelbagai feedback dah datang. Dan alhamdulillah, saya baru je seminggu. Lebih kurang seminggu saya hasilkan crunchy almond ni, dan banyak feedback yang positif dapat. Dan saya ambil benda ni sebagai apa lagi aku perlu buat untuk aku nak benda ni lagi efektif dan lagi produktif. Alright, bukan senang nak senang, tapi saya sahut cabaran benda ni untuk saya nak pergi lagi jauh. Saya nak pergi lagi jauh. InsyaAllah saya nak bantu you all juga. Alright, untuk nak merasai lah macam mana air tangan saya ni, benda ni, dan yang ni saya kata lain daripada yang lain. Alright, assalamualaikum Nori, saya dah dapat biskut crunchy almond, memang sedap dan rangup, alhamdulillah. Okay, alhamdulillah. So benda ni yang memang kata memberi impact lah dekat saya. Bukan saja you all sorang Siti, macam Siti Munira ni dapat dah benda ni. Alright, ramai lagi yang dah rasa dah crunchy almond ni, sebab saya dah keluarkan lebih daripada 5,000 dah. Alhamdulillah, benda ni orang kata berlaku di luar jangkaan. Sebab saya tak expect pun benda ni sampai orang kata saya baru je keluarkan benda ni, dan tak sampai 1 minggu saya keluarkan, dan alhamdulillah memberi impak yang cukup luar biasa lah bagi saya. Dan saya nak bawa benda ni untuk lebih jauh lagi. Sebab itulah saya nak terima apa sahaja kata feedback daripada you all, positif mahupun negatif. Sebab saya nak benda ni, apa lagi aku perlu buat untuk saya suka buat eksperimen sebenarnya. Itu kelebihan yang ada dari diri saya. Saya suka buat eksperimen. Orang tak suka buat eksperimen sebab benda ni you all, setengah orang dia nak result yang cepat. Tapi saya kata bila kita nak result yang cepat, tak boleh. Sebab apa? Sebab kita kena kata benda tu kita nak biar benda yang
efektif dan produktif. Bila benda ni kita nak hasilkan yang produktif dan berkualiti, kita kena buat kajian. Kita kena buat eksperimen sebab kita nak hasilkan benda yang berkualiti. So memang saya kena kaji lagi, kena kaji lagi, kena explore lagi. Saya kena explore lagi untuk nak buat lagi baik lagi, lagi baik lagi. So itu adalah sayalah. Sayalah orang kata memang benda ni memang sangat-sangat orang kata struggle, tapi saya sahut cabaran. Saya sahut cabaran sebab saya nak dapatkan impact yang lain daripada lain. Saya nak dapat impact yang luar biasa. Saya seorang penjual kek jalanan. Saya tak ada kedai dah. Saya tak ada kedai dan memang kata saya tak ada kedai. Saya buat bisnes memang tidak ada kedai, tapi saya hanya buat di rumah saja. Production hanya buat di rumah, di tepi rumah je saya punya bengkel saya. Dan saya nak buktikan bahawa saya boleh pergi jauh lagi dengan hanya daripada rumah. Daripada rumah, bermula daripada rumah. So saya nak kata benda ni boleh pergi jauh. Saya nak buktikan benda ni. InsyaAllah sokongan daripada you all, saya nak kata sokongan daripada you all. Sebab you all kata yang sentiasa bagi semangat, support dekat saya untuk saya nak melangkah lagi jauh lagi, lagi jauh lagi. InsyaAllah. Alright. Siapa yang nak dapatkan Crunchies Emerald ni boleh klik di bawah ataupun type je PM. Saya bantu you all macam mana nak dapatkan kerangupan saya punya Crunchies Emerald ni. Sangat-sangat lain, sangat-sangat luar biasa, sangat-sangat kata lain. Kekrunchian dia tu lain. Sangat-sangat lain deh. Sebab benda ni, bahan-bahan yang ada dalam ni adalah bahan-bahan yang premium. Bahan-bahan yang premium dan benda ni boleh bertahan lebih daripada 3 bulan. You jangan bimbang. Sebab saya dah buat kaji dia dah. Saya dah buat dah kata macam mana benda ni terhasil. Saya tak nak bagi saya punya biskut saya ni lemau, tengik, cepat tengik deh. Cepat lemau, cepat tengik. Sebab kita nak simpan dia kalau boleh. Boleh orang kata makan tu untuk bertahan lebih daripada 3 bulan. So benda ni kita kena tahulah cara dia. Untuk raya ada ke? Ada. Nak rasa lah ni pun boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh try dulu. Satu ke dua. Tempulah dekat you lah. Satu hanya kata RM30 sahaja. Satu RM30 sahaja. RM30 sahaja. Kalau tiga, less 10%. Tapi kata benda ni melalui saya punya dropship deh. Salam Lori, saya dah order. Bila tu? Akak order bila? Kalau akak order minggu lepas, dah sampai dah. InsyaAllah dah sampai. Kalau akak order minggu ni, hari Ahad ni kita akan post out. InsyaAllah hari Isnin atau Selasa, sampai dah dekat tangan you all. You all jangan bimbang. Saya, lah ni saya tengah terokai Korea mana yang lebih okey. Baru ni saya hantar JT kan. Nanti saya nak hantar lagi lah. Saya nak tengok mana lebih okey. Perkhidmatan yang mana lebih okey. Sebab itu yang kita nak bagi servis yang terbaik. TikTok punya, dekat saya punya follower, dekat saya punya customer. So you all jangan bimbang. Kita akan ejah benda ni untuk nak bagi servis yang TikTok. Servis yang berkualiti dekat you all. You all jangan bimbang. Benda ni saya kena explore dan saya sanggup kata ambil tindakan. Tak kira lah. Benda tu kata beri impact yang negatif ke positif ke, saya ambil benda ni sebab saya nak kata benda ni you all boleh rasa macam mana air tangan saya, macam mana saya hasilkan benda ni. Dan Memang cukup struggle lah. Cukup struggle saya hasilkan Crunchies Emerald ni. Alright? Siapa yang nak boleh klik ni bawah tu. Klik ni bawah ataupun klik ni atas. Atas pun ada link. Caption yang saya tulis tu. Boleh link tu. Ataupun bawah pun boleh. Terus, bila saja you all klik, akan terus masuk dekat sistem ni. Masuk dekat sistem. Alright, masuk dekat sistem, bukan masuk dekat WhatsApp dekat sistem. Nanti andai katalah bila you all klik tak ada orang yang respon, sebab respon tu sistem. Okay, sebab ada dah yang you all klik tak ada orang respon, kan? You all kena klik lagi. Double klik dia. You all kena klik pula.
You all click sekali, lepas tu you all click pula, double click. Double click pula, click pula untuk dapat respon daripada saya punya dropsheet. Jangan bimbang deh. Soalan saya tanya, boleh tak Noria ajar resepi crunchies almond? Yang ni memang saya tak ajar yang ni. Saya minta maaf banyak-banyak. Okay. Sebab yang ni memang saya rekod dan saya selain daripada ni ada. You jangan bimbang. Selain daripada resepi ni, insyaAllah saya akan keluarkan yang lebih baik lagi, yang terbaik untuk you all. You jangan bimbang. Sebab yang ni adalah yang special edition. So, resepi yang lain ada. Jangan bimbang. Jangan dibimbang. Resepi yang lain ada. You all jangan bimbang. Resepi-resepi yang saya akan hasilkan, you all jangan bimbang. Benda tu dah saya buat eksperimen. Dah saya dah buat dah dan saya dah kaji dah. You all jangan bimbang. You all, bila you all dapatkan resepi tu, insyaAllah benda tu jadi punya. Gitu deh. Kita akan ajar benda yang bagai jadi. Barang jadi, barang yang berkualiti. You all jangan bimbang deh. Alright? Siapa yang nak dapatkan Crunchies Almond ni, boleh klik link bawah. Klik link bawah ataupun type je PM. Type sahaja PM untuk dapatkan Crunchies Almond by Noris. Alright? Tidak ada dijual di kedai deh. Saya minta maaf banyak-banyak. Sebab semua saya buat online dan saya ada dropship. So, semua melalui dropship. Semua melalui dropship. Alhamdulillah, sambutan yang cukup luar biasa. Dan untuk permulaan, saya kata memang berterima kasih dekat you all yang support saya. InsyaAllah, bila you all support saya, kita akan bantu lagi. InsyaAllah, kita akan bagi yang terbaik lagi. Kita akan bagi servis atau perkhidmatan yang terbaik lagi untuk you all. You all jangan bimbang. Mungkin rapat resepi Crunchies Almond. Tapi, you all jangan bimbang. Ada lagi resepi-resepi yang lain. Selain daripada tu. Sedap-sedap belaka. You all jangan bimbang deh. Sedap-sedap belaka. Kalau saya punya jiran saya, dulu sebelum COVID, saya akan buat open house. Saya akan buat open house. Kalau orang yang duduk jiran dengan saya, dia akan tahulah. Dia akan kenal. Sebab saya memang daripada dulu lagi saya buat bisnes biskut. Saya buat bisnes biskut. Cuma saya tidak online-kan dengan cara betul. Saya just buat gitu-gitu je. Ala kadar kata. Tapi benda ni memang jiran saya. Bila kata saya buat open house, jiran-jiran akan mari. Jiran-jiran akan mari. Bila akan mari, akan datang rumah saya sebab dia tahu. Saya punya biskut lain. Saya punya biskut lain, Memel lain. Sebab orang kata kita nak tahu benda ni lain lagu mana adalah bila mana dia mari, dia datang rumah saya. Bila dia datang rumah saya, bila dia makan-makan, bukan kita nak, oh tak boleh bagi. But saya pergi je, tak ada masalah. Kita nak tahu ke? Kita punya macam mana kenikmatan biskut yang kita buat ni. Okay, sebab setiap tahun saya ke buat. Setiap tahun saya ke buat open house. Kalau tak buat open house pun memang dia ke mari. Memang tak buat open house pun rumah saya memang dah terbuka dah. Untuk jiran-jiran dah terbuka. Faham tak? Tak buat open house pun rumah saya dah terbuka dah. Saya menerima jiran-jiran saya, tak ada masalah. Mari datang rumah saya dan bila dia makan, dia akan buat balik kok. Tak kisah pun, buat balik-balik gi lah. Saya tak kisah pun, ambil-ambil gi lah. Cantik stiker, of course lah. Of course. Of course ni memang designer yang buat. Designer yang buat. Right? Alright, akak nak order. Akak boleh klik di bawah deh. Akak boleh klik di bawah. Nanti saya punya dropsheet akan WhatsApp akak. Akak WhatsApp akak dan nanti dropsheet saya akan bagi tahulah macam mana prosedur dia deh. Prosedur-prosedur untuk dapatkan Crunchies Almond ni. Klik je link bawah, klik link bawah ataupun tag ya PM. Senang gitu deh. Senang orang kata. Alright. Nak dapat bekas ni pun susah pegapalah. Ya Allah. Sebab orang tak pakai mana bekas ni tau tak. Tak pakai mana. Bila orang tak pakai mana, permintaan kurang. Pero permintaan dekat pasaran kurang. Sebab orang tak pakai mana. Sebab yang ni bukan bagi RM1 ke bawah. Sebab biasa orang pakai RM1 ke bawah harga dia. Tapi saya punya ni RM2. Dekat RM2 pero. Saya punya bekas sahaja. So benda ni
orang kata saya kena deal dengan supplier. Bila saya kena deal, saya kena order dia, kena banyaklah, banyak-banyak. Banyak. Alright. Banyaklah. Okey, oh hari ni Isra Mikraj eh. Boleh lah, boleh dapatkan klik link bawah dia. Dapatkan melalui dropship saya. Klik link je bawah tu. Semua by system. Sekarang semua by system. Tak kira lah PJJ ke, Crutches Amal ke, semua by system deh. By system. Senang lah kata. Senang. Alright. You ada apa-apa nak tanya tak? Ada apa-apa nak tanya? Kalau tak ada, saya nak balik dah ni. Saya nak balik dah ni. Nak tutup dah office ni. Nak balik dah ni. Saya nak balik dah. Hari ni hari last day. Esok saya nak balik dah. Saya nak balik Kelantan dah. Banyak kerja. Banyak kerjaan. Alhamdulillah saya di KL dah berapa hari eh? Selasa. Isnin tak boleh lagi. Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat. 4 hari. Saya di KL dan esok insya-Allah saya nak balik ke Kota Baru sebab saya pun hari minggu ni pun saya banyak terpaksa tolak order. Terpaksa tolak order. Sebab apa? Sebabnya saya ada sini ke. Lepas tu saya punya order pun memang kek-kek premium saya yang buat. So saya terpaksa tolak order. Sebab saya kena settlekan urusan di KL dulu. Berkobal lah kata. Assalamualaikum, nak tanya kalau beli 3 bekas kacik dia yo. 10%. 3 bekas 10% deh. 10%. Okey? Hari Ahad ni insya-Allah saya akan post out. Mungkin saya tengok hari Ahad ni mungkin saya tak pakai JNT lah sebab JNT sangat-sangat cukup mengecewakan bagi saya. So saya tengok saya akan buat post laju. Saya try post laju boleh. Saya try post laju sebab sangat-sangat mengecewakan. Sangat-sangat mengecewakan. Saya punya kata JNT lah orang. Okay. Sis nak tanya untuk buat pemandangan laut macam mana buat krim air sis? Buat pemandangan laut. Oh, yang tu kena pakai gel. Jelly. Yang tu kena pakai jelly. Jelly. Yang tu kena pakai jelly deh. Jelly. Sama ada pipi jelly pun boleh. Pakai pipi jelly pun boleh. Lepas tu letaklah warna pewarna biru sikit. Gitu deh. Macam mana cara nak buat stiker tu Nori? Baru nak up tentang packaging. Yo. Oh, yang ni kena deal dengan orang yang buat packaging lah. Deal dengan orang. Sebab tu dia kena explore. Dia kena explore. Maksud dia, you all pergi permulaan. Gini lah, tip saya nak bagi dekat you all. Okay, you all kalau contohlah you all nak buat, you all nak baru nak belajar mendalami buat packaging ni, you all kena explore dulu packaging yang macam mana you all nak buat. Gitu deh. Lepas tu, packaging tu berapa? Kalau contohlah you all buat biskut eh. Biskut ataupun kek eh. You all kena tahu. Biskut tu, contohlah biskut lah eh. Biskut tu berapa? Berapa pieces you all nak masuk ke dalam bekas tu? You all kena tahu deh. Bukan kata main, oh boleh belakang. Tak boleh. You all yang kena tetapkan. Sebab tu lah you all kena explore. Bekah macam mana yang you all nak buat. Packaging yang macam mana you all nak buat. Macam saya ni, saya explore. Bekah ni saya explore. Saya beli waktu, beli ni, beli waktu. Habis modal gitu. Tapi tak apalah. Saya explore benda ni. Saya explore bekah-bekah. Saya pergi beli. Yok mana? Macam-macam beli tau dok. Rumah saya tu ada macam-macam packaging. Saya beli. Memeh kedai dah kata. Beli tu packaging ni. So packaging tu bekah tu contohlah bekah gini kan. Okey, dalam satu bekah ni berapa pieces? You all nak buat lagu mana? Jenis lah macam mana? So you all kena tetapkan dan you all kena tetapkan costing. Costing sangat memainkan peranan deh. Costing sangat memainkan peranan sebab costing ni bila you all saluh je costing habis tau dok. You all nanti takut sia-sia apa ni. Buat saja, leluh saja. Untung tak ada. Tak boleh juga. Gitu deh. Kalau nak warna hitam menggunakan BC, berapa hari nak perak? Dia kena, kalau warna hitam, dalam 2-3 hari gitu lah. Dia lagi lama lagi comel sebenarnya. Lagi lama lagi comel. Maksud dia dalam 2 hari okey dah. 2 atau 3 hari gitu lah. Kena perak.
kena perak. Alhamdulillah. Kalau you all nak buat contohlah satu hari sebelum, you all boleh buat. Tapi dengan you all punya pewarna banyak, kena guna banyak deh. Setengah orang dia pakai pewarna banyak tapi dia pakai pewarna banyak tapi dia kata rasa pahit lah. Saya tahu you all pakai pewarna gapo dia. Saya not sure. Tapi kalau setakat saya lah, setakat hari ni, tak rasa lagi pahit. Tak ada lagi lah orang komen. Rasa pahit lah. Tak ada. Setakat ni, alhamdulillah. Tak ada lagi orang komen. Saya punya pewarna rasa pahit. Tak ada lagi. Setakat ni, alhamdulillah, tak ada lagi pewarna rasa pahit. Okey. Tak ada masalah. Okey je. Kalau benda tu tak okey, masa ke? Orang okey order. Dan bila orang nak order je, kita akan sentiasa kita kena tanyalah dia, feedback dia. Macam mana hari tu? Okey. Kalau tak okey, dia akan bagi tahu lah ke. Okay. Kalau tak okey, masa ke saya okey order? Gitu beh dok. Gitu. Alright. Tapi saya tanya kalau bila 3 tak dapat 10%, kalau beli 3 ke atas baru dapat. 3 boleh? 3 boleh je? 3 boleh 10%? 3 bekas boleh dapat 10%. Kalau beli 3 ke atas bermakna start dengan 3. 3, 4, 5 dapatlah 10%. Start dengan 3. Bermakna you all beli 3 dah dapat 10%. You all dah dapat 10%. Jimak lah orang kata. Jimak. Benda ni orang kata. Banyak lah orang kata. You all boleh try dulu tau dok. Lepas ni kita ajar pula cara nak nego lah ke mana. Gitu. Boleh buat rumah orang kata. Boleh buat nego di rumah je. Buat online orang kata. You all tak perlu pun. Nak fikir. Baca-baca. Tak perlu. Yang itu semua saya yang kena uruskan. Betul? Saya dengan tim saya yang akan uruskan. You all jangan bimbang. Saya akan nak bagi servis yang terbaik. Saya ada, okay? Saya dah tanam dalam diri saya. Saya nak bagi servis ataupun perkhidmatan terbaik untuk saya punya follower, untuk saya punya customer. Sebab saya nak you all pun merasai macam mana kenikmatannya buat bisnes ni di rumah. Betul? Gitu, betul? Tapi sebelum you all nak menikmati buat bisnes di rumah ni, you all kena menikmati dulu kan CMA ni. Baru you all boleh bagi tahu dekat orang. Okay. Baru ya, you all boleh uak-uakkan macam mana kenikmatan dia. Gitu, betul? Alright, bestnya kak nak cuba, boleh klik link bawah deh. Klik je link bawah tu atau taik je PM. Sini. Link bawah tu by system. Nanti you all akan deal dengan saya punya dropship. Kalau anda katalah dropship, you all deal dengan dropship tu. Dropship tu tak ada apa-apa tindak balas, you all kena klik link bawah pula. Kena klik link pula deh. Sebab kata dia akan tukar kepada dropship orang lain. Mungkin dia punya dropship orang kata busy ke apa ke. Kita ambil orang kata dropship lain pula. So you all kena klik bawah tu link pula tu. Nanti akan dropship yang lain pula. Gitu deh. Alright. Boleh 3. 3 3 dapat 3 dapat 10%. 3 dapat 10%. 3 pembelian 3 dan ke atas akan dapat 10%. Kalau banyak lagi lah, of course lah. Ada yang beli 10, ada beli 9, ada beli banyak, ada. Kenapa kecewa dengan Allah, cukup-cukup kecewa. Cukup-cukup kecewa. Negeri lain tak apa. Cukup-cukup kecewa. Tapi saya bila berlakunya macam-macam, kecewa tak apa. Sebab, tahu tak? Saya ni, saya rasa macam orang kata terutamanya servis di Shah Alam. Tahu tak? Yang lain okey. Tak ada masalah. Sabah, Sarawak okey. Shah Alam cukup-cukup kecewa. Dan saya sangat-sangat kecewa lah dengan servis JNT. Dan insyaAllah saya nak tukar lain dah. Minggu depan saya, sebab saya sebelum ni saya dah pakai pos laju. Pos laju okey. Cuma JNT ni dia pick up kat rumah. Saya dah deal dengan JNT. Sebab itulah saya berurusan dengan JNT. Orang JNT akan mari rumah saya. Sebab saya memang deal dengan JNT. Dan saya saya punya VIP. Punya. So, saya kata kita pakai mata tu dengan dia. Okay? Tapi saya cukup-cukup kecewa. Biarlah orang JNT tengok. Tak apalah dia. So, tak apalah saya nak kata
saya belajar daripada apa yang berlaku dan saya improve dia untuk lagi baik lagi. Saya nak bagi survey yang terbaik untuk you all yang bimbe. Yang tu tak apa, saya akan adjust. Alright. Salam dari cookies akak hari Isnin dah sampai. Alhamdulillah. Alright. Jangan bimbe. Saya akan bagi survey yang terbaik untuk you all. Cuma lagi saya tengah mencari mana lagi eh. Kalau macam overseas DHL okey lah. Saya tak ada masalah kalau macam kita bayar lebih pun tak apa. Asal kau benda ni dia bagi survey yang terbaik. Betul tak? Sebab saya nak bagi yang terbaik untuk you all. Alright. Sis, macam mana nak lekat founder di atas kek untuk lapik? Kena sapu FC dulu kau. Fondant, sis, macam mana nak lekat fondant di atas kek untuk lapik? Kena sapu FC dulu kau. Of course. Ha. Kalau kita ke sapu, kita ke letak kata deku pakai got dulu. Kita ke deku pakai fresh cream ataupun butter cream. Dia ke lekat. Dia macam ibarat macam gam lah. Dia macam gam. So tak perlu nak kata nak sapu, kita sapu dulu, buat dulu comel baru kita lekat fondant tu. Dia lekat lah. Yang ini memang dia dah ke lekat. Sebab dia ibarat macam gam lah, macam gam. Alright. Nori, survey GNT memang mengecewakan. Sebab yang terjadi pada saya, komplain. Yo, saya akan komplain dengan GNT. Yang ini saya akan jumpa dengan bos besar GNT. Ha, kita sampai bos besar kata. Yang ini memang, saya akan bagi survey. Yo, yang ini memang lah, waktu saya yang akan deal dengan bimbing. Alright. Terutamanya servis di Shah Alam lah. Di Shah Alam. Orang lain okey. Tak ada masalah. Tapi saya memang saya ketukar orang lain lah. Saya ketukar orang lain lah. Sebab dia bukok tau tu. Dia bukok. So bila dia bukok tu agak-agak macam saya okey lah. Sebab saya orang kata team saya dah rapping molek, suami molek tu. Tapi dia bukok. Bila dia bukok tu, ai tak kena lah ke? Tidak kena. Kita amanahkan. So agak tidak kena. So kita kata saya baru menerima hari ni. Sepatutnya okay. Sebab saya dah post hari Ahad. Bila saya dah post hari Ahad, sepatutnya hari Isnin ataupun Selasa dah sampai. Okey. Tak apa, tak ada masalah. Tak ada masalah. Benda ni kata kita belajar daripada pengalaman. Kita belajar daripada pengalaman, kita belajar daripada kata apa yang perlu kita improvekan. Jangan dibimbang. Alright. Saya dah berjanji pada diri saya untuk saya nak bagi survey terbaik. So, tak boleh lah orang kata. Tak boleh, saya tak boleh. Saya daripada dulu lagi bila customer ni ke, bila you all bayangkan kita sebagai penjual, kita sebagai yang buat bisnes ni, bila kita menerima orang kata komplain ataupun apa-apa saja daripada customer, kita akan beware, betul? Yolah, kita akan berhati-hati dan kita akan, aku tak nak dah, bila aku buat gini, berlaku kesilapan. Kita akan take note benda tu. So, saya take note benda tu dan saya tak nak berlaku kesilapan yang sama sebagaimana untuk first batch berlaku. Alright. Betul tu Nori, memang kecewa. Sama je saya punya bekal pecah. Iyo. Ha, sebab saya agak kecewa sebab apa? Sebabnya dia buka. Dia buka tahu tak? Dia buka. So bila dia buka, tu oslek tu. Tu oslek deh. Tapi tak apalah. Aku kata kita belajar ke, belajar daripada kesilapan, belajar daripada apa yang kita perlu improve. Jangan bimbang. Gitu deh. Kalau kita tak buat, kalau kita tak kata kita tak ambil risiko, kita tidak buat tindakan yang lain daripada lain. So benda tu kita pun dapat impact yang biasalah. Kita macam saya kalau macam saya buat benda yang sama, kita bosan. Kita cepat bosan. Macam saya buat benda yang sama, saya cepat bosan. So, saya kena buat benda something yang lain daripada yang lain. Alright? Okay. Tak apa. Yang mana yang orang terbuka tu, saya akan itu balik.
saya kepus balik. Yo jangan bimbang. Saya tak boleh. Tak apalah orang kata. Kita rugi pun tak apa. Tapi kita bagi servis yang terbaik untuk kita punya customer kita. Alright? Iyo. Sebab tu saya kata untuk minggu depan, untuk second batch, kata untuk second batch, saya mungkin saya ketukar lah. Saya ketukar. Saya nak tengok lah ke mana jadi. Ha, gitu deh. Ya, betul tu. Bagus dan betul tu. Ya. Betul. Sebab saya kata sebelum ni, okey. Okey, tapi bila negeri-negeri yang naik, okey. Tapi negeri Selangor, Shah Alam terutamanya, memang cukup-cukup mengecewakan. Okay. Tak apa, jangan bimbang. Yang mana yang dah buka, dia tak tahulah saya, dia buka tau tak. Dia buka, so bila dia buka, saya tak perhati, so saya akan itu baliklah, jangan bimbang. Saya sangat berpuhati dengan PJJ ekonomi dan sekarang dah masuk PJJ premium. Nak komik dengan si selalu. Boleh tak ada hal? Boleh. Boleh. Alright. So, okeylah saya rasa setakat tu untuk petani yang tengok saya punya live. Terima kasih banyak-banyak yang support saya. Terima kasih banyak-banyak. Saya hargai awak punya sokongan. Okay, so kita sama-sama kaya dan berjaya insyaAllah dengan izin dia juga. Saya hanya perantara je untuk kata kita sama-sama lah kata. Kita sama-sama kaya dan berjaya insyaAllah. Alright, sebaik-baik manusia adalah manusia yang boleh bagi manfaat dekat orang. So, saya nak bagi yang terbaik untuk you all. Nak bagi yang baik lah kata. Yang baik dan yang TikTok. Sebab saya tak nak mengecewakan saya punya customer dan saya punya follower. Alright? Okay, so kira saya undur diri dulu. Yang baik, yang sempurna of course datang daripada Allah SWT. Yang buruk, yang hina, yang daif itu datang daripada kelemahan diri saya. Saya mohon maaf andai apa-apa yang kurang dari pihak saya. Saya minta maaf banyak-banyak. InsyaAllah saya akan improve dia lagi baik lagi insyaAllah. Alright? So kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.